Lama ambil video ni lama dah. Oh. Muda jeti. Oh. Lama ke. Dua dah 70 dah. Ni slow power dia. Slow power. Slow power. Ade. Slow power tu double lah. Slow slow yang kampung duit. Oh, 4000. Lepas dia 5 jenis lepas japo. You ada ya lepas. Ada rumah anak beli. Oh, madu beli di. Oh, mesti. Patut awet muda. Kau, kau kawan ni lebo. Ha? Okey tu. Okey. Okey. Okey.
Kawan yang lebuh ada awet udin.